Yang kedua kata Nabi SAW, bibaitin fi wasatil jannah liman tarakal kadhiba wa in kana mazihan. Dan aku kata Nabi SAW boleh bagi satu jaminan, satu rumah di tengah syurga untuk orang-orang yang tinggal melawak, yang tinggal mohong orang, yang tinggal ranjau orang, yang tinggal tipu orang, walaupun dalam keadaan melawak. Wa in kana mazihan, dia melawak saja pun dia tak tipu orang. Perangai tipu ni tuan-tuan adalah satu perangai mazmumah. Tak kira lah tipu tu apa sebab ya. Kebiasaannya Nabi SAW kata, orang yang ambil hutang ni dia biasa akan tipu. Dia ada duit tapi dia ranjau. Dia kata minggu depan lah, esok lah, ni anak beli susu anak lah, kereta bersalah lah apa. Dia tireka macam-macam keang benda supaya kalau boleh dia tak mau bayar. Tak kira lah, sama ada hang ambil hutang orang atau hang kontraktor, hang buat satu projek, hang tipu projek tu patutnya banyak ni, peruntukan sampai banyak ni, tapi hang sembunyikan peruntukan yang sebenar tu, hang gunakan apa benda-benda yang kurang kualiti dia dan sebagainya. Tambah kita berada di akhir zaman, cara orang tipu ni pelbagai jenis cara orang tipu. Kadang-kadang hang tak tahu benda tu. Contoh saya bagi tahu tuan-tuan apa dia? Ni, hak set-set berniaga online ni. Hak berniaga betul ada tak? Ada. Hak berniaga ranjau ada? Ada. Kita tengok di Facebook dia tu ada barang. Baguslah kita bank in kat dia. Aku nak beli jubah, jubah ni abaya Dubai punya, abaya Qatar, baru kena pangkah dengan Saudi punya. Ha, contoh. Saya pun heran juga. 250. Beli 2, 500. Tak, 450. Satu tudung baik kat hang satu. Tudung Ariani, tak payah order Lazada, on sekali-sekali ya. Contohlah. Hu tengok ni package sempoi ni, kita pun PM dia. Dia kata PM tepi. Kita kata dia awak PM tepi Perdana Menteri ke? Bukan, PM tu lain, bukan Perdana Menteri. Kita pun PM dia. Dia kata hang nak, okey, bank in CIMB nombor ni. Kalau Maybank nombor ni, 2-3 pilihan lah yang dekat dengan hang. Kita pun pergi bank in kat dia. Bila kita bank in kat dia, kita tunjuk slip, kita kata okey, aku dah bayar dah kat hang ni, ni slip dia. Okay, nanti I post dekat you. Dia cakap betul lah. Kita pun okay. Kita esok tu kita minta kat dia, boleh tak bagi tracking code kat aku? Bila kita post barang, belakang tu dia ada satu nombor belakang tu, code dia tu. Kita boleh tahu barang kita, katalah barang tu post pada JB. Kita tahu nombor tu hang check di internet, dia ada satu app dalam Google tu, hang boleh download simpan, hang buh nombor hang, dia akan bagi tahu barang hang ada kat mana sekarang ni. Barang hang dah sampai kat Terengganu, barang sampai Kuala Lumpur, barang sampai kat Lostar, demai, ada post office dekat dengan kita kat Sungai Petani. Dia tahu. Tu nama dia tracking code. Betul kedok ni, kau seorang cakap seorang aku ya. Nak muka je ketat betul ya, faham baru puasa ke 15 buat teruk sebab apa? Relax, sabar. Apa jangan buat teruk. Aku ada masa lebih kurang lagi 20 minit lagi. Aku baru habis. Aku pun habis 10 minit. Hampa dengar ya, hampa bukan teruk pun yang ceramah aku yang baru buat teruk sebab apa? Okey, tracking code. Okey sis, sis pula kalau perempuan lah, kalau lelaki bro ke beruk ke apa dia buat lah. Barang ni okey, saya tak ada nak post sebab saya ni sibuk, sebab saya baru balik terawih. Okey lah, kita consider warak sikit lah bulan puasa terawih. Oh suami saya balik lambat, ada je alasan. Oh anak saya ni demam kuning, oh tok wan saya nak bertunang minggu depan. Dia duduk merepek aku tu sampai habis raya dia tak hantar. Raya kita nak pakai baju, telefon tak angkat, buka Facebook tu, page tu pun tak ada dah. Dia ranjau, dia buang semua dia punya info tu semua. Sekarang dia create satu page baru, dia bubuh gambar abaya hak Dubai tadi, hak Jahanam lah, dia buat abaya Afrika pula. Apa kata dia merepek ke tu, dia buat siapa nak beli barang main PM kat aku. Kita pun PM, mampu kat dia duit sini. Dia macam tu dia hidup dia. Buka website, bagi hilang website tu, SIM card patah buang, beli lain, duk main hidup gitu je. Pilah report polis, tuan-tuan, report polis, welfare hilang pun tak ada cari. Yang nak mencari abaya 250, dia ambil lah report. Dia tak maki kita, polis dia bagus, dia ambil report semua. Tapi hang bayang lah tengok, Mercedes hilang tak selesai lagi, welfare 4 biji hak baru 500,000 nya hilang, nak cari 250 abaya hang. Wabillahi taufiq lah jawab dia. Hang sendiri doa bulan Ramadan, Allah buka hidayah dia tu, Allah dia bank in balik duit kat hang. Duk ming buah aku tu je. Sebab apa? penipu. Dunia boleh lepas tak? Boleh lah lepas. Kita pergi report dekat Suruhanjaya Komunikasi lah, macam-macam kita pergi report semua. Mungkin mereka boleh track hang di dunia, kena atau tak kena itu 50-50. Kalau kena, mendapat lah hang. Kalau tak kena, dia duk sonok tipu orang lagi. Tetapi, hang ingat, ada Suruhanjaya Komunikasi di Pahsyar esok ni. Itu hang tak boleh lepas. Seolah-olah Nabi SAW, kalau hang bukan orang jenis tipu orang, hang nak masuk syurga tu senang. Tapi kalau hang duk ranjau orang, tipu sini, benam sini, hutang sini, ambil sana duit sini, bayar, ambil dia ni tak bayar, duk murung orang hidup macam ni je, perangai, kata Nabi SAW, mafhum mukhalafah yang kita boleh faham apa dia, jalan hang masuk syurga tu dia calak, dia tak apa clear sangat, mungkin lambat dan susah. Kalau hang tak tipu, senang. Kalau rajin tipu, dia payahlah sikit nak selesai. Sebab hablum minallah dan hablum minannas tu banyak masalah yang akan berlaku pada hang. Dan yang ketiga, kata Nabi SAW, wa bi baitin fi a'la jannah liman hassana khuluqahu. Dan satu syurga di puncak, satu rumah di puncak syurga yang paling atas untuk orang yang perangai dan akhlak dia baik. Tiga benda saya abang malam ni. Satu, jangan jadi baran marah tak tawan. Yang kedua, jangan tipu orang. Saya tak tipulah isteri saya, Ustaz. Saya menikah satu lagi. Tapi helah saya habak lambat sikit. Yang tu hamba bincang suami isteri, aku tak mau ambil tahu lah tu.